Baik, kita ke perkembangan hoki negara. Skuad hoki projek khas wanita negara mendapat pengiktirafan khas daripada Persekutuan Hoki Asia AHF. Anugerah tersebut sekaligus bakal menjadi pembakar semangat untuk mengharungi kempen kejohanan trofi juara-juara Asia Wanita ICT di Donghae, Korea Selatan ketika ini. Menurut kenyataan AHF, pengiktirafan itu sebagai penghormatan kepada Malaysian Tigers menyertai kejohanan berkenaan biarpun tidak dibenarkan beraksi dalam dua perlawanan awal menentang China dan India. Keputusan itu selepas salah seorang pemain negara, Nurul Faizah Syafiqah Khalim, disahkan positif COVID-19. Selepas ini, Malaysia dijadual menentang Jepun pada esok, diikuti Korea Selatan pada Khamis dan Thailand 11 Disember ini. Pencapaian terbaik skuad negara adalah meraih tempat ketiga pada edisi 2013.